Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Linzek. Selamat datang ke channel Simply di Linzek. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita buat lagi satu lagi tutorial mudah penggunaan spatial chart. Tapi kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara anda sebagai murid untuk menggunakan spatial chart ni ataupun login setelah mendapat link dari guru anda. Okey, baiklah, di sini saya akan klik link yang diberikan oleh guru untuk masuk ke dalam spatial chart. Okey, katakanlah di sini saya dapat link daripada guru. Saya hanya perlu tekan saja link yang dikongsikan oleh guru. Okey, saya klik. Okey, jadi saya akan masuk sebagai murid. Okey, paparan pertama yang anda murid akan dapat ialah macam ni. Okey, so di sini dia akan ni, anda hanya perlu accept sajalah. Okey, so di sini anda masukkan saja nama. Okey, katakanlah di sini saya namakan Siti lah kan. Okey, Siti. Okey, murid 4 okey, contoh saja ya. Okey, saya hanya perlu continue. Okey, jadi dekat sini anda hanya perlu allow ataupun block. Kalau allow, jadi spatial chart ni akan detect lah anda punya kamera, mic dan sebagainya. So dalam case ini hanya perlu allow saja. Okey, seperti yang anda nampak, bila anda dah allow saja kamera dan semua tu, anda perlu pilihlah apa yang device anda ataupun apa kamera ke microphone yang ada. Okey, let's say anda buka kan anda punya kamera. Okey, so ini kamera dia. Seperti yang anda nampak, anda sekarang sedang berada di space Cikgu Linzek. Okey, so dah ada semua ni. Anda hanya perlu join sahaja. Okey, kalau sebelum tu anda test lah dulu ya, speaker bla semua tu lah. Okey, then anda perlu join space. Okey, so anda akan nampak ni lah. Dia akan bagi tahu dulu ya. Klik drag and avatar kan. Permulaan, empty spot bla bla bla. Okey, use the mouse macam ni kan. Okey. So dia memang seperti ni akan bagi tahulah buat introduction. Okey, jadi ini adalah space kita nampak kan. Ini adalah ruang cikgu yang telah disediakan oleh Cikgu Linzek. Okey, katakan di sini kita ada pertama Cikgu Linzek ada kelas yang ini. Okey, kita ada stage. Okey, Cikgu Linzek tengah setting yang ini stage. Okey, so ni kita ada audio room. Okey, kita pergi bila kita pergi stage ataupun audio room ni, okey, kita kamera dia automatic tutup lah. So bila dah betul, anda onkan semula lah. Ok, kita onkan balik. Baru kita ada muka kita kat sini. Ok, baiklah, kita tengok ya apa yang anda sebagai murid boleh buat dalam space Cikgu Linzek yang telah diset oleh Cikgu Linzek. Ok, di sini kita tengok content adding is disabled. Maksudnya Cikgu Linzek hanya allow, tidak allowkan anda letak gambar ke gif ke apa-apa. Ok, so nanti kita akan tengok kalau Cikgu Linzek, kalau saya sebagai cikgu allow dia macam mana. Saya akan tunjuk kemudian ya. Ok, so tak ada untuk share screen, tak ada. Ok, tapi kita boleh chat. Ok, murid boleh beritahu. Ok, kalau nak ni ya, letakkan sini, kita boleh tanya, kita boleh chat. Ok, hi. Macam ni, ok. Ok, microphone kita boleh buka kalau kita nak buka. Okay, hi, assalamualaikum, macam tu cikgu boleh dengar. Okay, kita juga boleh megaphone is disabled in this room. Megaphone is disabled in this room. Jadi kita tak boleh buat hanya cikgu saja. Okay, jadi kita tengok kat sini kalau kita direct room, kalau semua orang boleh baca chat kita. Kalau direct mungkin kita boleh tengoklah dekat dengan kawan-kawan kita yang kita boleh chat bersama tu kan. Okey, so kita tengok sini tak ada apa yang ni. Okey, so kita boleh jalan, kita boleh scroll scroll pada ni, suruh sana, kita boleh drag di sana, kita boleh sembang dengan kawan-kawan kita lah, kita tengok nanti ya. Okey, okay, sekarang cikgu nak tunjuk pula apa beza kalau cikgu anda allowkan anda punya ni dekat media. Okey, so tunggu, jangan ke mana-mana.
Okey, sekarang kita tengok pula kalau sekiranya guru anda allow kan. Okey, so sekarang ni nampak ni, okay, bila kita tekan, kita sebagai murid, kalau cikgu anda allow kan anda guna media ni, jadi kita boleh add image. Okey, katakan kita nak add image. Okey, satu kita boleh upload dari device kita ataupun link to image. Katakanlah link to image tu anda kena cari image anda punya lah, dari internet kan kita ada link, kita masukkan saja. Contoh saja kan. Katakanlah kita ambil link dari dari mana-mana group lah, apa, dari mana Google kan, contohnya flower, contohnya saja flower. Let's say kita ambil dekat sini. Okay, so katakan ya, kita ambil image kan, image kat sini. Okay, contoh saja ya, cikgu ambil yang ini. Okay, so kita pergi dekat sini, open in new tab. Okay, kita highlight, kita copy. Okay, katakan kita masuk dalam ni, kita paste. Okay, upload. Kita okay. Nampak kan? Maksudnya cikgu, ni saya punya gambar. Kita maksudnya macam untuk presentation. Kan presentation kan selalu kita dekat universiti ke dekat kelas ke kan, kita ada carta kan, kita boleh buat murid space sini, abu dekat sana kan, cikgu boleh jalan. Okay, apa lagi? Add gift. Kita ada gift dekat sini yang dibekalkan kalau kita ada a few, contohnya, contohlah katakan Salam Merdeka, ada tak? Okay, atau Salam Merdeka, kita tengoklah ada tak, tengoklah apa yang dibekalkan, diberilah. Kalau tak ada, tidak ada masalah ataupun macam okay, ada tak, okay, ataupun kita apa sekarang ni tengah apa squid, squid itulah, apa, squid game. Kita tengok ada tak squid game tu. Ha kan, kita tengok kat sini kan. Okey, contoh saja kan. Okey, kita letak kat sini. Ada tak? Ha, dia ada keluar kat sini kan. Jadi kita boleh macam susun presentation kita ya. Okey, ada lagi. Kita add video. Okey, link video, let's say kita nak link video daripada contoh sajalah kan. Kita ambil YouTube. Okay, YouTube Cikgu Lin Zaid, contoh sajalah kan, kalau ada kan. Okay, kita tengok. Okay, kita tengok saja. Okay, contoh eh, contoh. Okay, kita ambil ni. Okay, kita ambil link dia, kita sayangi copy. Sayangi jantung untuk yang tersayang. Mari. Okay, kita pergi kat sini, kita masukkan link. Okay, kita tengok dia jadi macam mana. Dekat sini kan. Okey, kita letakkan cikgu-cikgu, saya dah buat video-video YouTube saya. Okey, lagi apa, add text, tag, kita letakkanlah tag bla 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 bla. Contohnya, selamat datang ke, contoh eh, ruang presentation ni kita stop dululah, jam baby pula. Okey, welcome to, welcome to my space. Kan? Jadi jadi satu ruang lah kan. Cikgu, okey cikgu, cikgu boleh datang ke ni presentation room saya kan. Okey. Baiklah, kita dah ni, jadi cikgu akan datang lah. Cikgu akan datang ke kat sini, kita nak present satu video. Kita dah buat video, kita buat poster. Macam kalau kita murid ataupun pelajar universiti kan, kita nak ada presentation atau orang kata assessment. So kita boleh gunalah kaedah ini kan. Okey, kita cikgu, saya ada poster, prof, saya ada poster, saya prof, saya dah buat ini, saya prof, saya punya apa orang kata, bagaimana saya nak marketkan saya punya produk. Okay, this is my video commercial, apa, commercial kan. Okay, macam itulah, something like that. Okay, so okay, kita ada kat sini. Kita boleh, inilah, samalah juga kan. Kita wow, kita tepuk ke apa ke, terpulang lah. Kita boleh chat dekat sini. Kalau let's say kadang-kadang kita punya speaker tak boleh, kita boleh chat dekat sini. Kan kita jawab kat sini. Okay, kat sini pun megaphone pun kita boleh guna. Sebab kenapa, cikgu anda dah approvekan semua. So semua orang mungkin boleh dengar. Okay, let's say kalau audio room pun, okay, ni tak boleh kot. You have some element which haven't pin. Do you want to lock them? Tak, okay, oh, tak pin. Okay, lock kot. Kalau kita lock jadi apa?
Okay. So kat sini pun kita boleh guna. Ni kita sebagai murid di audio room, kita hanya boleh kat sini headrest cam bla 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 kat sini kan. Okay. Kalau dekat stage kita boleh buat apa? Sama jugalah, maksudnya speaker tu mungkin untuk guru sajalah kot. Okay. So itu antara yang apa yang kita sebagai murid boleh buat. Okay, di dalam kita buka di space kita lah kan. Waktu assessment kita boleh cakap dengan cikgu kita. Okay, okay, so macam itulah. Okay, tak boleh ya. Kalau kita nak ubah ke apa, inilah keadaannya bila anda sebagai murid ataupun anda sebagai guest. Apa yang anda boleh buat dalam space itu, apa yang cikgu anda allow, apa yang tak boleh allow. Okey, dapat ya. Jadi cikgu boleh gunalah. Okey, abu dekat sini katakan 1 2 3 4 5 6. Cikgu maybe cikgu Linzat nanti akan kata okey, nombor 1 abu, nombor 2 siapa. Jadi macam itulah. Ya. Kita boleh maksudnya jadikan space ini satu tempat yang kita bermasyarakat, bermeeting. Okay, jadi dia menyeronokkan lah kan. Kita boleh jalan, apa kawan kita buat kat sini ya. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian saya. Bagaimana anda sebagai guest ataupun murid berinteraksi ataupun bersosial dalam spatial chat ini. So bagi saya ia agak mesra pengguna. Cuma saya tak pasti kalau anda menggunakan data ya, data internet. Cuma yang saya tahu data internet. Cuma saya tak tahu data internet sekiranya anda data internet, sebab saya tak pandai nak tengok data ni. Jadi anda boleh tengoklah bagaimana penggunaan data ataupun macam itulah. Tak pandai-pandai lah kan. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini. Bagaimana anda sebagai guest ataupun murid menggunakan spatial chat ini sebagai satu space untuk anda menginspirasikan orang lain ataupun menunjukkan kreativiti anda. Okay, so akhir kalam daripada saya Cikgu Linzat, hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan bye. Jangan lupa subscribe tau.